Ready, ya? Papa. Lihat di sini adik tuh, lihat nih nih. Nih. N I nih. N I nih. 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 Terus nah. Nih. Nah. Terus S I C. Nih. Si. Nasi. Ini huruf S I si. Terus S A sa. Sa. Sit nicely. Sa. Sa. Terus jadinya dibacanya si. Si. Ini nanya sini. Si. Ini si. Si. Nih. Sa. Sa. Sisa. Sisa. Nih huruf S. Nih. A. Dibaca si. Sa. Sa. Nih. Tapi. Nanti dulu ini huruf ya. P. Nih. I. P sama I dibaca P. Jadinya sapi. Pintar. Nih. N A dibaca nah. Terus S I dibaca si. Jadinya nah. Nasi. Nasi. Terus B N. Mana ada N ini? B. Ya harus ada titiknya itu, kenapa? Dibaca B. B. Terus B A. Dibaca P sama A dibaca pa. Pa. Jadi papa. Pi. Pi. Pa. Pa. Terus papa pipa. Nih. N A dibaca A. Nah. P N I dibaca P. Pi. Nah. Nah. Pi. Pi. Bye bye, friend. Bye.